masuk bahasa Malaysia. InsyaAllah. Ya, nampak Daud Ashkar daripada mana, Daud? Saya Daud daripada mana? dari Kuis. Kuis. Masya-Allah. Okey. Bidang apa? Bidang IT. Bidang jurusan? Jurusan Masya-Allah. Multimedia. Jadi kenal eh. Okey, good. Kuis ada buku teks ICT dan Islam eh? Tak silap saya ada. Tak silap you all pakai buku ni tak? Ha? Buku ni saya tak dapat. Mungkin You ada photostat apa? mungkin ada mahasiswa lain yang gunakan. Okey. Ini buku saya tulis eh. Memang pensyarah tu minta saya print khas untuk Kolej Universiti Islam Selangor. Okey, tajuk hari ini Digital Challenge dan Future Studies, dan ini akan berdasarkan buku-buku ini, dan juga saya ada 60 slide tapi saya rasa 5 you all dah letih agaknya, dah ada pembentangan ni, saya nak conclude je dah. Ini antara topik-topik yang saya akan bentang hari ini, falsafahnya dan konsep dan juga bagaimana kita nak mengatasinya. Dan kita tahu social media atau ICT sendiri itu boleh digunakan sebagai pisau, boleh memotong buah apple ataupun membunuh orang. Jadi can be two sword, dua belah yang untuk kebaikan dan untuk kejahatan. Di sini di mana Donald Trump walaupun dia presiden tapi dia berbohong kepada, dan dia didapati oleh Washington Post berbohong sebanyak 1990 kali. Ini bila dia dikira dalam 347 hari tahun lepas tahun ini, tidak tahu termasuk tahun ini. Jadi ini juga antara Prince William, di mana kalau kita tengok gesturnya ataupun tangannya itu, kalau disilap ditengok pada angle ini agak merisaukan, tapi sebenarnya dia melakukan 3 jari. Jadi di mana dalam social media ICT ini boleh disalahgunakan, boleh dilihat dalam pelbagai sudut dan boleh disalahertikan. Jadi sebab itu dan cyber trooper yang kini juga dipanggil mujahid cyber di setengah tempat, dan juga yang tempat yang setengah itu menjadi pelbagai cyber dai. Dan kita dengar ada ahli politik sanggup bayar 100,000 sebulan untuk jadi cyber trooper. Jadi di negara-negara barat juga menjadi penulis upahan ini menjadi satu income yang ni 10,000 US dollar sebulan pun boleh dapat. Jadi bagaimana kita nak guna atau memanfaatkan ICT dan social media ini yang saya nak ketengahkan. Okey. Dan kita juga tahu dalam penggunaan Zoom juga meningkat dalam bulan Disember 2019 hanya 10 juta, tetapi meningkat bulan Mac 2020 kerana COVID-19-nya meningkat pada 200 juta. Jadi ini antara pengguna video conferencing, Webex, Uber Conference dan juga Google Meet, Microsoft Team dan sebagainya. Dan ini bagaimana COVID-19 yang kalau di Malaysia masih kita alaminya, juga di Indonesia, alhamdulillah di Thailand agak reda, tapi di beberapa tempat di Brazil, India dan juga US meningkat begitu tinggi sekali. Dan bila COVID-19 meningkat begitu tinggi, ramai yang kerja dari rumah, kerja di orang kata di kuarantinkan. Jadi penggunaan Zoom atau video conferencing ini amat berguna sekali. Jadi inilah kalau kita mau tengok sebagai blessing of disguise, apa yang berlaku di sebalik krisis COVID-19, tapi penggunaan ICT ini meningkat, especially on video conferencing. Kita tidak pernah fikir kita buat training camp menggunakan Zoom, dan tahun ini batch yang ketiga kita buat, dan kita alhamdulillah kita guna yang baik. By the way, nak tahu Auni ni daripada mana Auni?
Ni bila mute sikit, mute, unmute. Auni daripada Kolej Darul Hikmah. Oh, KDA. Jurusan apa Auni? Diploma Syariah. Jurusan? Diploma Syariah. Masya Allah. Okey. Okey, terima kasih. Terima kasih. Okey. Okey, saya akan teruskan. Terima kasih. Saya nak buat interaktif sikit, tak mau one way ya. Okey, social media dan artificial intelligence ini kalau buku Muslim Societies dan Muslim Mind, buku ini. Jadi saya cadangkan adik-adik atau anak-anak yang di sana. Kalau boleh dapat buku ni, kalau pelajarnya kita boleh download PDF. Ada, you can Google, searchkan dalam Muslim Societies in Post Normal Time, PNT. Dia akan dapat download free ya. Kalau pada studentnya kita bagi free. Okay. Dan dalam buku ini banyak menyentuh soal artificial intelligence, cyber war dan social media. Dan di sini juga mengatakan bahawa social media ini menghubungi timur dan barat, utara dan selatan dan membuka ruang-ruang social media atau media sosial melalui Facebook, WhatsApp dan Twitter dan pelbagai lagi platform. Dan dalam social media menghubungi, dia juga merengangkan ataupun menjadi adu domba. Ada orang yang berkahwin, bertemu jodoh dalam media sosial dan juga ada yang bercerai di dalam media sosial. Dan ini yang telah kita berlaku dan peningkatan penggunaan artificial intelligence ini ataupun pencerdasan buatan ini meningkat daripada banking kepada driving a car. Ada yang kawan saya daripada Kansas City drive kereta Tesla tanpa 6-7 jam drive. Bayangkan, semuanya dipandu oleh kereta itu sendiri tanpa bantuan manusia. Jadi gitulah yang berlaku sekarang ini. Dan medicine, kita guna artificial intelligence, pembedahan berlaku tanpa intervention doktor manusia itu sendiri. Ini kadang-kadang kita tengok hanya berlaku dalam filem, tapi sudah berlaku di alam nyata sekarang ini. Tapi dalam advance artificial intelligence, Stephen Hawking, penulis yang dia ini ateis, tidak percaya Tuhan, tapi beliau sendiri agak khawatir dengan teknologi yang kadang-kadang tanpa dipandu atau tanpa ada pedoman oleh manusia, ia takut menjadi sesuatu yang membahayakan, memusa ataupun bukan sahaja generasi muda tapi masyarakat keseluruhannya. Stephen Hawking dalam quotation dan post normal time ini mengatakan bahawa kemanusiaan itu humanity was entering in increasing dangerous, bahaya yang peningkatan bahaya dalam sejarah kemanusiaan itu sendiri bila kita tidak ada panduan. Stephen Hawking mencadangkan perlu ada panduan, perlu ada pedoman, perlu ada suatu penyelidikan bagaimana nak menyelamat manusia dalam soal isu social justice, income disparity, cultural disruption dan sebagainya lagi. Ini adalah peningkatan dalam digital growth dalam keadaan dunia sekarang. Kita balik ya, okey. Di mana peningkatan 1.1%, yakni 81 million penduduk dunia bertambah dalam Julai 2020. Dalam sama peningkatan kepada mobile phone 121 juta
dan peningkatan internet user 346 juta dan peningkatan pada social media 376 juta keseluruhannya. Okay. Dan penduduk dunia sekarang meningkat 7.79 bilion dan mobile phone user yang ini 5.15 bilion yang ini 66%, dan internet user 4.57 bilion 59%, dan aktif social media adalah 51%. Jadi makna kata sekurang-kurangnya melebihi 51% penduduk dunia ini sama ada dia aktif dalam media user ataupun internet user ataupun at least ada mobile phone. Dalam 10 orang penduduk dunia, 6 ke 7 orang mempunyai mobile phone. Ini di Asia ya, di mana penduduk di Asia Pasifik 48% tinggal di bandar dan peningkatan menggunakan mobile phone 103%. Yang ini lebih dari 100%, peningkatan yang begitu tinggi. Dan internet user penetration dia 56% dan social media 50%, agak meningkat. Di Malaysia peningkatan penduduk hanya 419,000, tapi peningkatan mobile phone 175,000, internet user meningkat 919,000 dan peningkatan aktif social media 1 juta. Yang ini 4.1%, meningkat begitu tinggi, 4.1%. Di Indonesia, peningkatan dia penduduknya adalah tinggi, peningkatan 2.9 million, peningkatan mobile phone 15 juta, yang ini 4.6%, peningkatan internet user 17%, 25 juta. 25 juta peningkatan internet user. Dan begitu juga aktif media sosial. Dan penduduknya ini orang seluruh dunia, total yang menggunakan media user hampir 4 bilion, 51%. Menggunakan social media 10.5% peningkatan, dan juga social media dan almost 99% percentage of total social media use accessing via mobile phone. Penggunaan mobile phone ini, telefon bimbit amat meningkat. Ini penduduk Malaysia 26 juta, social media users 81% dan juga percentage of active social media 99%. Di Indonesia penduduknya 160 juta. Social media users 59%, hampir 60%. Dan pengguna social media mobile phone 99%, tinggi. Dan ini bagaimana mereka spend masa seluruh dunia. Ini average time in social media. Dan kita tengok yang selanjutnya. Ini saya skip panjang. Ini yang agak menarik. Filipina adalah penduduk dunia yang paling tinggi spend masa menggunakan internet. Yang ini 9 jam 45 minit, hampir 10 jam. Diikuti Thailand, orang Patani ada sini, 9 jam 1 minit. 9 jam 1 minit. Diikuti, of course, lepas Filipina, South Africa, Brazil, Colombia, Thailand. Kemudiannya Argentina, Mexico dan Indonesia. Indonesia mengatasi Malaysia. Yang ini Indonesia selama 7 jam 59 minit. Lepas Malaysia, lepas Indonesia, Malaysia 7 jam juga 57 minit. Tak silap saya. 51 minit ke 57, saya pun tak. 57 minit. 3 minit, 2 minit di belakang Indonesia. Tapi hampir 8 jam satu hari. 8 jam merupakan 1/3 dalam kehidupan kita dalam 24 jam satu hari ini. Dan kita mengatasi
purata dunia. Dunia hanya 6 jam 43 minit. Indonesia, Malaysia, Taiwan, Saudi, Turki, Egypt. Ini negara Arab ini. Sorry, negara Islam. Lepas tu adalah Rusia, Romania, Israel, United Arab Emirates, Singapura 6 jam 48 minit. Seluruh dunia hanya 6 jam 43 minit. USA hanya 6 jam 42 minit. Selanjutnya Portugal, India, Vietnam, Hong Kong, New Zealand, Canada, Sweden hanya 6 jam. Ireland hanya 6 jam juga. Australia juga 5 jam. South Korea 5 jam. Japan hanya 4 jam 22 minit. 4 jam. Paling rendah di sini kalau ikut survey 4 jam 20 minit adalah Jepun. Dan juga 4 jam 37 minit adalah Netherlands dan Germany. Denmark, France, Belgium, negara-negara maju ini dia tidak spend masa banyak dalam internet ataupun dalam alam maya, dan sebenarnya dia lebih pada alam nyata. Ini teknologi yang kita tahu bahawa macam taksi, the world largest taxi adalah Uber ataupun Grab ataupun Gojek di Indonesia. Airbnb, the largest hotel tapi tidak ada bangunan. Begitu juga Skype, WeChat dan juga Zoom sekarang ni, largest phone company atau telecommunication tapi tidak ada infrastructure. Alibaba, the world most valuable retailer, tidak ada inventory. Facebook, most popular media owner, creates no content. The fastest growing bank, tidak ada wang, Society One. Netflix, world largest movie house tapi tidak ada panggung wayang, building. Dan Apple dan Google adalah the largest software vendors tanpa tidak ada orang yang menulis application ataupun computer programmingnya. Apa yang kesamaan mereka? Kesamaan mereka adalah mereka ini the information broker ataupun knowledge broker. Dia menemukan buyer, seller dan buyer dan juga seller. Infrastruktur ataupun ICT membantu COVID-19. Ini bagaimana survey di mana bagaimana digital, peranan digital ICT membantu manusia keseluruhan cope with COVID-19 related lockdown, general, children education, stay in touch, friends and family, do my job, white collar, even shopping, groceries, mental health, doctors, exercise, even improve income and finance. Ada yang dapat buat duit melalui ICT. Maghrib ini ada kawan dia Facebook accountnya di copy, dia buat account nama sama, gambar sama tapi scam kononnya untuk dapat duit, dan alhamdulillah saya dapat kesan, saya share. Ini berlaku sekarang ni, 2-3 orang account yang di hack, diguna pakai untuk scam. Dan kalau di Malaysia, saya sebagai head of cyber security Malaysia, Malaysia kerugian berjuta-juta, ratus juta sepanjang even COVID-19, sebelum COVID-19, tapi orang tertipu dengan Macau scam, Nigerian scam dan pelbagai love scam dan sebagainya. Ini lagi survey dan ini bagaimana COVID-19 membantu. Saya skip. Okey, saya nak balik kepada pokok banyak masalah yang kita hadapi sekarang di ICT. Disalahgunakan dan juga di penipuan dan pelbagai. Tapi saya akan ambil ayat pertama yang diturunkan pada Rasulullah SAW berbicara soal al-qalam dan juga ilmu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Ini ayat pertama dan ayat seterusnya. Allah SWT baca dengan nama Tuhan yang menciptakan.
Dan dia mengingatkan kita bahawa kita dicipta oleh Allah itu daripada konjil blood, daripada sekumpal darah. Dan Allah itu akram dan most bountiful. Dan dia juga mengajar kita bagaimana menggunakan kalam. Dan kita akan tahu apa yang kita tidak tahu sebelumnya. Dan kalam ini, kalau kita guna kalam ini, kalau di sini Auni dan Daud, yang lain saya tak dapat nama, tak jumpa, saya tengok yang lain cuma tak nampak wajah. Nurin ke Nurul Afina, Fatimah, Siti Aminah, Wan Fitri. Wan Fitri ni daripada, saya rasa daripada Thailand ni. Jalan. Okey. Tapi kalam ini, kalam ini apa guna kalam? Menulis, menyimpan dan menyebar maklumat. Apakah teknologi yang menulis, menyimpan dan menyebar maklumat sekarang? Daud, apakah teknologi yang sekarang menulis, menyimpan dan menyebar maklumat? Boleh, Teknologi yang macam mana tu, Prof? Maaf. Ya, sekarang ni kita kalam ini tujuan dia menulis, menyimpan dan menyebar maklumat. Betul tak? Betul. Okey, apakah teknologi sekarang yang kita pakai yang juga menulis, juga menyimpan dan juga menyebar maklumat? Telefon bimbit. Telefon bimbit. Auni, komputer bagaimana? Auni, komputer bagaimana? Adakah dia menulis, menyimpan, menyebar maklumat? Bagaimana Daud, Facebook? Adakah dia menulis, menyimpan dan menyebar maklumat? Ya, betul. Ya. Auni, WhatsApp, adakah dia menulis, menyimpan dan menyebar maklumat? Ya, betul. Ya. Jadi teknologi yang saya nyatakan tadi adalah sama ada komputer, sama ada mobile phone, sama ada WhatsApp, sama ada Facebook, adalah teknologi kalam. Kerana ia adalah menulis, menyimpan dan menyebar maklumat. Tapi Allah mengingatkan kita, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhan kamu yang menciptakan. Kita boleh guna kalam ini. Ini saya namakan kalam teknologi, quote unquote. It can be computer, it can be Facebook, it can be hardware, it can be software. As long to write, to store and share knowledge. Jadi ini yang saya namakan kalam ini, kalam teknologi. Dan kalam teknologi ini, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah, gunalah dengan nama Tuhan yang menciptakan. Kita tak boleh guna Facebook, guna WhatsApp dan sebagainya tanpa dengan prinsip yang telah disenaraikan atau dinyatakan oleh Allah SWT, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Dan agak menarik ayat ini di mana di sini juga Allah menyatakan bagaimana orang itu berbohong, akan ditarik orang itu dengan ubun-ubunnya, dahinya itu di lantai. Itu bagaimana pembohongan itu menjadi satu dosa yang amat besar. Di mana di sini enggak ayat itu menyatakan soal righteousness. Dan agak menarik di sini bagaimana pembohongan itu. Tapi sekarang ni kita tengok bagaimana Donald Trump bohong, bagaimana orang menipu dalam Facebook, bagaimana orang buat fitnah dalam WhatsApp, dan bagaimana media-media sosial ini digunakan untuk pembohongan demi nawai itu bukan kerana Allah tetapi kerana duniawi itu sendiri. Okey. Jadi ini surah Al-Qalam ayat 1 dan 4, dan di sini agak menarik ya, di mana hadis sahih yang dalam surah Qalam, faqala lahu uktub, qala ya rab wa ma uktub, qala uktub al-qadar wa ma huwa kain illa al-abad. Di sini kalau kita tadi lihat ayat pertama diturunkan kepada Rasulullah SAW, memerintah Rasulullah suruh membaca. Tapi ciptaan pertama dicipta Allah itu Al-Qalam. Tapi kalam Allah ini kita tak tahu macam ni ke kalam Allah komputer ke, kita tak tahu. Kita jangan bayangkan kalam tu bagaimana. Tapi cukup untuk kita memahami bahawa kalam itu
diperintah oleh Allah untuk menulis, uktub. Tetapi Rasulullah SAW diperintah untuk membaca. Dan kalam ini menjadi perantara ya. Di sini kalam menulis dan di ayat pertama diturun kepada Rasulullah SAW. Allah menyuruh ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dan di ayat itu juga dalam surah itu dinyatakan allazi alama bil qalam alamal insana ma lam ya'lam. Jadi saya nak menarik perhatian tuan-tuan, saudara-saudara, adik-adik, pelajar-pelajar semua bahawa fungsi al-qalam ini uktub ikra. Manusia disuruh membaca, Rasulullah disuruh membaca, ikra dengan nama Tuhan yang menciptakan, dan kalam itu diminta tulis. Semuanya ini adalah perbuatan atas satu proses ilmu. Ilmu ini digandingkan dengan teknologi. Dan di sini kita tahu takjil kalam. Dan di sini bercakap soal truth, soal kebenaran. Jadi ini yang penting di mana saya di sini nak menekankan bahawa kita dalam budaya ilmu ini tidak boleh lari daripada teknologi. Dan teknologi itu kena bercakap benar. Kerana bercakap perbohongan itu balasannya amat pedih sekali. Ubun-ubun itu, dahinya itu akan ditarik di hari akhirat kelak. Itu ini. Jadi ini penting. Dan di sini kalau saya nak bahawa dalam dunia komputer ini kita selalu dengar hardware atau perkakasan, yang ini mesin. Daud selalu dengar hardware. Pernah dengar software? Dan peopleware? Maaf, kenapa? Peopleware. Peopleware pernah dengar? Peopleware belum. Peopleware. Peopleware ni orang yang mengguna hardware dan software. Dan orang yang develop software itu dinamakan peopleware. Okay. Tetapi dalam peopleware ini ada satu lagi elemen yang tak ada dalam dunia komputer yang saya belajar di US. Saya ijazah pertama dan master saya di US dan PhD-nya saya di UK. Kami tidak menemui hardware. Hardware ini di tengah-tengah ya, ataupun perisian hati. Dalam bahasa Arab, Auni qalbun salim. Fahimti? Fahimti? Faham? Auni dengar? Dengar tak? Mute tak dengar, saya pula tak dengar. Dia tak apa. Maknanya qalbun salim ini satu perisian hati di mana hati ini mengawal manusia. Manusia ini yang membina hardware dan software. Ini penting. Kerana dalam hadis Nabi Rasulullah SAW, beliau bersabda bahawa ada seketul daging itu baik, maka keseluruhan badan kita menjadi baik. Hasanah. Kullu jasad hasanah. Tapi kalau seorang itu, Fatimah raise hand. Nak tanya apa Fatimah? Itu tanya apa Fatimah? Syazwan dia nak cakap apa kan Fatimah? Sila cakap Fatimah. Ada Fatimah? Ni ramai baru nampak. Ilman, Iliana, Rabiatul, insya-Allah. Davis, Renita, Devenisi. Okey. Fatimah nak tanya soalan ke? Tadi angkat tangan. Mungkin tidak apa. Angkat tangan tadi. Tak apalah kalau ni saya teruskan Ya. Faham setakat ni Eliana? Zohra? Faham Galih Risandi? Faham Ilman Surayandi? Ini apa nama? Faham ya? Okey, terima kasih. Renita Renita Devenisia. Ini daripada Indonesia, Jakarta dan mana ya? Indonesia. Ya, daripada mana? Jakarta, Bandung? Lampung. Bandung. Okey. Alright. Jadi alhamdulillah saya nampak rupa. Galih di mana? Galih di Bandung juga? Ya, saya Bandung. Bandung. Okey. Alright. Okey, saya sambung okey. Jadi dalam dunia Nusantara ini, hati ini amat penting.
kita kalau mungkin antum melihat saya tapi hatinya sudah pergi jauh, mungkin mendengar, kadang-kadang saya melihat wajah yang kita kenal semua, tapi kalau yang tidak nampak itu mungkin ini saya nampak Rebecca Atika sudah nampak, si Zohra pun tak nampak sekarang ni. Ada nampak Nur Rabia tak tahu. Tapi mungkin ada, mungkin hanya tinggal nama saja, tapi mungkin masak ke makan ke saya tak tahu. Tapi itu yang penting ya, bukan sekadar fizikal melihat saya, telinga melihat saya, mata telinga mendengar saya, mata melihat saya, tapi hatinya ke lain. Hatinya ke lain. Sebab tu kadang-kadang kita mengatakan bahawa kalau beri pay attention, please pay attention. Apa yang kita kata dalam bahasa Melayu ya? Pay attention. Bahasa Melayu kata apa? Bilang apa ya? Beri perhatian. Beri perhatian, Wan Alisha, betul. Beri perhatian. Bukan beri telinga. Bukan beri mata. Beri perhatian. Hati itu dia. Kalau kita kata please be careful, kita kata apa dalam bahasa Melayu? Berhati-hati. Itu Syihab janganlah. Lagi student. Berhati-hati. Ya, Rabia. Ya, berhati-hati. Bukan bermata-mata atau bertelinga-telinga ya. Bukan berhidung-hidung. Hidung mungkin tinggi, tapi yang pentingnya hati itu baik. Jadi panca indera ya, senses yang Allah ciptakan, yang paling penting adalah hati. Hati itu mesti baik. Kalau hati busuk, seluruh badannya busuk. Itu yang itu yang dinyatakan oleh hadis Rasulullah SAW. Sebab itu kita di Nusantara ini kita pentingkan hati itu. Makan hati, jatuh hati, hati lembut, keras, hati batu, hati apa lagi? Jatuh hati, jatuh apa lagi? Jadi semuanya itu berkisar dengan hati. Okey. Okey, satu lagi saya nak tunjuk di sini bahawa kita dilahirkan bagai kain putih ya. Ibu bapa kita mewarnainya. Dalam dunia komputer ini juga, kalau Thomson mengatakan the beginning of computer is data. Where we process data, bila kita proses data menjadi information ataupun maklumat. Maklumat itu masih tidak berilmu, tapi bila maklumat itu ada nilai menjadi ilmu. Tapi ilmu yang paling tinggi adalah wisdom. Dalam bahasa Melayunya, bahasa Indonesianya atau bahasa Arabnya hikmah. Dan Thomson mengatakan sesiapa yang memiliki hikmah dia ada compassion. Tetapi saya menambah siapa yang hikmah itu dia ada siapa yang maha pengasih lagi maha penyayang. Syazwan jangan jawab, Syihab jangan jawab. Nampaknya Syazwan nak jawab tadi. Okey. Okey, ini Tehah ke, Auni ke, Wan ke, Daud ke. Daud hilang mana tadi? Tadi ada. Galih ke. Siapa yang maha pengasih lagi penyayang? Hilman? Siti Zohra? Amir terus jawab. Daud ada. Tadi hilang ya. Ada ya. Okey. Ya. Siapa yang maha pengasih lagi maha penyayang? Allah. Allah SWT. Allah SWT. Siapa yang cakap? Siapa yang cakap? Siapa yang cakap tak dengar? Bagi nama dulu. Siti Zohra ke cakap tadi? Allah. Allah. Okey, Siti Zohra daripada mana ya? Daripada Kulis dan Hikmah. Bagus. College dan hikmah kan ada lah hikmah. Ini bagi tahu kawan-kawan, nanti College dan hikmah ni paling tinggi itu hikmah. Okey. Yang ada maha pengasih dan maha penyayang itu Allah SWT. Kita ni sebenarnya bila kita lahirkan kita macam data. Kita proses kindergarten, kita pergi sekolah rendah, pergi sekolah menengah, kita dapat information. Kita universiti insya-Allah kita dapat ilmu. Tapi kita sebenarnya tak cukup lagi. Orang yang ada PhD, ada yang degree, ada yang ada master, tapi dia belum tentu ada hikmah. Dia profesor, belum tentu ada hikmah. Tetapi kadang-kadang hikmah itu diberi kepada Allah SWT kepada pengawal keselamatan, kepada kerani, kepada pesawah, kepada peladang.
Kerana hikmah itu milik Allah SWT. Dan siapa punya hikmah, dia ada pengasih dan penyayang. Tapi kadang-kadang manusia itu tidak ada kasih dan sayang. Maka kalau tidak ada kasih dan sayang, dia macam binatang, macam haiwan. Jadi tidak heran kalau manusia itu sendiri, dia buang bayinya. Sedangkan kucing juga menyelamat bayi anak kucing. Begitu juga anjing menjaga anak anjingnya itu. Kadang-kadang kita tengok dalam YouTube bagaimana binatang lain membantu anaknya tikus tenggelam, selam mencari anaknya dalam tengah lemas. Dalam anak tikus menyelamatkan tikus daripada dia itu lemas dalam banjir itu. Tapi manusia biarkan tinggal dalam longkang dan pelbagai. Kerana apa? Tidak ada kasih dan sayang. Dan kerana itulah membezakan antara manusia dengan robot. Membezakan antara artificial intelligence dengan manusia itu. Kerana artificial intelligence itu, ya Haziq masuk ni. Mute Haziq. Okay. Mute Haziq Okay. Kerana membezakan antara manusia dengan artificial intelligence itu kerana mereka artificial intelligence atau robot tidak ada Haziq. Haziq ke ni? Saya mute. Mute. Haziq, mana Haziq? Okay, Mute dah ada. Saya dah masuk tapi terkeluar balik, line slow. Line slow, tak apa. Terima kasih. Okay, mana kita tadi? Jadi ini membezakan antara manusia, artificial intelligence, robot, software dan sebagainya. Yang robot yang diciptakan di Hong Kong itu menjadi rakyat Saudi. Dia namanya software tapi dia tidak ada hardware. Kerana hardware itu daripada Allah SWT. Hati itu Allah membolak-balikkan hati itu. Tapi of course lah Allah boleh kun fayakun pada setiap robot dan juga ciptaan di dunia ini. Okay, next one. Ini falsafahnya mengenai ICT kena berdasarkan tauhidik paradigm. Syazwan nak kena berhenti pukul apa ni? 9.50 okey ke? Okey, saya ini saya skip ini surah Al-Baqarah. Okey. Ini selepas Allah SWT menciptakan kalam, Allah juga menciptakan Lauh Mahfuz. Kenapa Allah namakan Lauh Mahfuz? Ma makna Lauh, ma makna Mahfuz? Rabiatul Atikah, ma makna Lauh, ma makna Mahfuz? Galih ke, Hilman ke? Ma makna Lauh? Apa makna Lauh itu? Apa makna Mahfuz? Di Malaysia ada nama orang Mahfuz Omar, tapi bukan itu yang saya tanya. Okey. Haziq nak jawab ke Haziq? Haziq bercakap ni. Kita tahu Haziq bercakap walaupun dia mute tapi kita tahu dia bercakap ni. Nampak dia line kuning. Okey, siapa nak jawab dah? Apa makna Lauh, apa makna Mahfuz? Ni Kolej Darul Hikmah ni. Okey. Lauh apa makna Lauh? Dengar pernah dengar orang kata papan Lauh? Papan Lauh pernah dengar tak? Lauh lembaran. Lembaran ataupun tempat Lauh itu tempat. Lauh lembaran ataupun satu macam kita simpan Lauh. Mahfuz, mana Mahfuz? Root word Mahfuz ni apa dia? Terjaga. Ya, terjaga. Nabila, betul Nabila. Terjaga ataupun Mahfuz, root word dia Hafiz. Hafiz ni hafal atau terpelihara, well preserved, well protected, well secured. So dalam dunia komputer ini Daud bidang komputer kalau kita well secured, well protected, well preserved, sistem itu apa dia tu? Arina ataupun Afnan tutup pula. Dania. Okay. Kita kalau sistem tu well secured, well protected, well reserved, Masya Allah, this is the best system ever. Jadi Allah bila menciptakan Lauh Mahfuz, dia nama terus Lauh Mahfuz. Dia tak namakan Lauh Hikmah, Lauh Ilm. Lauh papan ilmu atau tempat ilmu atau tempat hikmah. Tidak. Dia namakan Lauh Mahfuz, well protected, well secured. Tidak ada orang yang boleh hack, tidak ada orang yang boleh crack.
Tidak ada boleh orang yang boleh rosakkan apa nama Lauh Mahfuz ini. Itu yang dinamakan Lauh Mahfuz. Sebab itu bagi saya dunia komputer ini milik orang Islam. Milik Islam. Sebab itu ciptaan pertama Al-Qalam dan selepas itu disimpan di Lauh Mahfuz dan proses apa nama Islamization ataupun foundation of ICT Islam ini awal lagi. Awal lagi. Okey. Ini surah Infitar, Kitabul Marqum. Kitabul Marqum Syekh Hamzah Yusof mengatakan apa nama kitab digital book. Digital book. Okey. Mana ya? Kita bermakum root word dia kitab, markum tu nombor. Okey, ini surah Zukhruf. Okey, kita berhafiz. Okey, Rasulullah SAW adalah orang pertama menciptakan telekomunikasi ini. Di mana during Hajj Wida tidak ada apa nama dan juga speaker. Apa yang Rasulullah lakukan? Beliau meminta sahabat mengulang apa yang dia cakap. Bila dia kata ittaqullah, sahabat dengar apa dia cakap ittaqullah, sahabat ulang ittaqullah. Sahabat ini diletakkan di ujung-ujung padang Arafah itu supaya bila Rasulullah bercakap dia amplifykan, dia repeat. Rasulullah transmit ittaqullah dan sahabat dengar ittaqullah, receive ittaqullah, sahabat repeat ittaqullah. Balighu anni walau ayah. Jadi sahabat mendengar balighu anni walau ayah, balighu anni walau ayah. Jadi konsep transmit, receive dan repeat. Transmitter, receiver dan transmitter, receiver dan repeater. Dan inilah yang digunakan dalam satellite. Ini digunakan mobile phone kita ini. Kalau kita guna, kita bercakap di sini. Saya bercakap di Gombak. Bagaimana dia dengar sekarang ni yang boleh sampai di Indonesia dan sebagainya. Bila saya bercakap, ada yang receive. Saya transmit. Ada yang receive. Bila ada yang receive, ada yang repeat. So ada yang transmitter, receiver dan repeater. Ini konsep yang digunakan sekarang yang menjadi telekomunikasi. Dan juga okey. Ini surah Ya'juj, surah Al-Kahfi, Ya'juj Ma'juj. Dan ini surah Jurat, authentication source, tabayun, minta kita tabayun. Ini fingerprints, biometrik. Ini GIGO, garbage in, garbage out. Bagaimana manusia itu menjadi baik kerana dia jaga input. So input yang baik, proses baik, output pun baik. Sebab tu bulan Ramadan kita baik. Kerana input kita dalam bulan puasa itu, kita jaga input kita. Kita tak makan waktu siang. Kita masukkan input-input rohani. Banyak baca Quran, tadarus, banyak tahajud, banyak tarawih. Kita tak mahu mengumpat, back input tak mahu, mengutuk orang tak mahu. Jadi benda tu menjadikan kita menjadi manusia yang baik kerana proses inputnya baik. Tapi bila bulan Syawal, kita tak kontrol makanan kita, tidak kontrol mulut kita, tidak kontrol hati dan mata dan telinga kita, maka kita tidak kontrol input-input ini, maka ada bad input, proses pun bad, output pun bad. Jadi good input ini akhirnya menjadi kita manusia akhlak yang baik. Itu yang GIGO itu, garbage in, garbage out, atau kita kalau yang good in, good out. Ini yang Allah storage ini. Okey, ini agak penting di mana surah Yasin Allah mengatakan al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Di waktu hari itu al-yawm Allah akan seal naqtimu ala afwaihim, akan
seal mulut kita, tangan dan tangan kita akan bercakap. Kaki kita akan menyaksikan. Jadi kita bayangkan mulut selalu bercakap ni, tiba-tiba tak boleh bercakap. Hari itu yang akan bercakap adalah tangan dan menyaksikan adalah kaki-kaki kita, telinga kita, hidung kita. Okey, bagaimana? Bagaimana? Jadi ini Profesor Lord Brassey dari North Carolina. Dia mengatakan bahawa 1 gram DNA ni yang putih ni atas CD-ROM ini 1 gram DNA. 1 gram DNA ni boleh simpan 1 kali 10 ganda 14. 1 kali 10 ganda 14. Apa tu? 1 kali 10 ganda 14. Dia adalah apa nama kalau 1000 kali 800 megabyte data. Kalau 1 gram CD ni 1 gram DNA ni boleh simpan sama dengan 145 trilion CDs. 145 trilion CDs. Bagaimana 145 trilion CDs ni? Kalau 145 trilion CD ni kita nak susun satu CD sampai daripada Kuala Lumpur ke Tokyo ke Los Angeles ke Chicago ke London ke Mekah, balik Kuala Lumpur, pusing Tokyo, dia kena tawaf 375 kali. Kalau kita nak dengar, kita selalu dengar MP3, MP4. Kalau kita nak dengar 1 gram DNA ini, dia sama dengan 163,000 tahun. Bukan 163,000 tahun. 163,000 abad. Abad. Bukan 163,000 minggu, tahun, hari, jam. Tidak. 163,000 abad. Itu hanya 1 gram DNA. 1 gram DNA. Ada orang kena silent sikit. 1 gram DNA. Saya tanya medical doctor, berapa DNA kita ada? Dia kata berapa berat? Prof, saya berat 62 kilo kalau bulan puasa. Kalau bukan bulan puasa, sekarang ni 63 kilo, 64 kilo. Itulah apa DNA kita. Rambut kita ni DNA. Kita punya air liur, peluh kita, kulit kita, semua DNA. Dan DNA ini boleh store maklumat-maklumat. Jadi tangan kita menjadi store. Sebab itu dalam surah Yasin tadi, kalau kita tengok surah Yasin, mana surah Yasin tadi? Di mana Allah kata mulut kita dikunci, disil. Tetapi yang bercakap itu tangan. Yang menjadi saksi itu adalah kaki. Jadi inilah rambut kita, hidung kita, hilman, misai hilman akan menjadi saksi. Daud tak ada misai. Hilman ada misai. Jadi apa nama, benda itu akan menjadi saksi. Benda-benda ni adalah simpan storage. Yang ini hanya 1 gram DNA. Kalau berat badan kita semua dia, bagaimana? Itulah hebatnya ciptaan Allah SWT. Okey. Dan ini surah Al-Waqiah, saya akan skrip. Ini surah Ar-Rahman, di mana ini gambar yang ditangkap oleh Hubble Space Telescope. Dia NASA kata cat's eye ni pula macam mata kucing, yang di mana star ni meletup 3,000 tahun yang lalu, light years away. Tapi surah Ar-Rahman dia mengata bila sky, di sini kata heaven, tapi sky sama split, open, dan dia macam bunga ros. Macam bunga ros kadihan. Kadihan ni, wardatun kadihan ni macam bunga ros yang berminyak. Jadi description oleh Allah SWT itu lebih tepat daripada NASA itu. Kerana Allah yang menciptakan. Okay. Ini kalau kita, sepatutnya kita ada ICT, knowledge technology, wisdom technology. Kalau kita tengok kartun ini, kita mulakan dulu pun dengan macam orang batu tak pakai baju. Sekarang bajunya buat agak kurang, dengan tak pakai. Tapi sekarang ni kalau kita tweet pun ada yang sekarang baju dia bengkoyak. So baru ni saya naik lift, ada orang baju koyak. Yang laki baju koyak seluar jean, yang perempuan baju koyak seluar jean. So heran. Ya, orang sepatutnya lagi maju dia lagi tutup. Tapi lagi maju dia lagi
tak pakai baju, kurangkan baju. Itulah. Dan kita tak nak kita jadi merah ini, mana kata zaman teknologi tapi kita mundur secara moral dan sosialnya. Dan ini bagaimana kalau Markaz Syariah dapat membantu kita dalam daruriyat, hajiat dan tasniat. Masa tak mencukupi, saya tak boleh elaborate, saya skip saja. Begitu juga bagaimana ICT dan social media boleh mengawal kita punya protection religion, hifzuddin, protection of nyawa, life, hifzun nafs, protection of akal, intellect, protection of lineage, hifzun nafs, dan akhirnya protection of harta. Bagaimana orang ditipu, scam, berjuta-juta ringgit hilang through WhatsApp, Facebook, SMS dan sebagainya. Dan saya yakin kita kalau ICT dan social media campur Markaz Syariah, kita dapat alam yang rahmatan lil alamin. Dan sini saya akan tutup bahawa kalau kita akhirnya kita akan capai wisdom society, wisdom communication, wisdom management. Masa pun 9.54. Saya stop dulu, saya buka soal jawab. Kalau ada yang nak tanya, nak saya uraikan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Prof. Fauzan. Waalaikumsalam. Jadi saya buka lah kepada soalan daripada peserta. Ya. Sila. Siapa nak tanya? Tu semua faham lah ke? Atau nak minta saya tanya? Jadi exam. Bagi exam. Kalau face to face physical meeting, saya bagi hadiah free. Tapi sini saya tak boleh hantar free lah. Buku. Okey, Sarah Alia. Sarah Alia ni pada China ke? Tak. Nampak tulisan Cina tu sangat. Ada soalan ke Sarah, daripada mana? Dari International Islamic College. I see. Okay. Jurusan apa Alia? Diploma in Early Childhood Education. Okay, good. Childhood Education. Okay. Terima kasih, Tan. Yang lain ada soalan? Rabiatul ke? Iliana. Daud kena tanya sebab ICT. Kita dah faham. ID. Okey Daud, apa ciptaan pertama yang diciptakan? Ciptaan pertama, maksudnya ciptaan pertama manusia ke? Ciptaan pertama saja. Ciptaan pertama oleh Allah SWT. Oh, ciptaan pertama Nabi. Kan, kamu. Ciptaan pertama. Ciptaan pertama. Inna awal ma khalaqallah al-qalam. Oh, Auni, mana Auni? Inna awal sesungguhnya ciptaan pertama khalaqallah al-qalam. Allah mencipta adalah kalam. Kalam. Al-Quran. Kalam. Inna awal ma khalaqallah al-qalam. Itu hadis tu. Hadis tafsir Ibnu Katsir surah Al-Qalam ayat 1 dan 4. Ciptaan pertama yang diciptakan oleh Allah adalah kalam. Pen. Kalam ini pen. Tapi pen tu kita tak tahu pen tu macam mana. Pen macam ni ke? Pen macam kita tak tahu. Kita tak boleh bayangkan kalau Allah kata dia ada tangan, tak boleh tangan macam kita. Kita tak tahu. Allah kata Allah duduk atas kursi, tak boleh kursi kaki 4, kaki 2, kaki 3. Allahualam. Tapi kita boleh tahu role dia kalau kursi tempat bersemayam. Tapi Allah beyond space and time. Allah ada tangan, tidak boleh tangan, cuma kita tahu Allah tangan itu dimetaforkan kuasa. Allah punya kekuasaan. Juga kalam. Role kalam adalah menulis, menyimpan dan menyebar maklumat. Dan teknologi sekarang ni, teknologi kalam adalah menulis, menyimpan maklumat adalah komputer, can be smartphone, can be anything as long to write, to store and share knowledge. Okay? Faham eh? Okay, soalan lain? Tak ada soalan sebenarnya, saya yang tanya. Okay. Kalau tak ada, mungkin semua dah letih kot. Saya ucapkan tahniah Datuk kerana berjaya. Ini yang batch yang ketiga. Saya tak dengar presentation tadi tapi